berkenaan dengan selawat antara tarawih ni adakah dia bidah ah ataupun tidak dia macam ni ibadat yang ada bentuk yang khusus dan dilazimi setiap masa dan berulang-ulang dengan adanya anggapan daripada orang yang mengamalkan dia mempunyai fadilat yang khusus yang ni memerlukan kepada dalil yang khusus jika tidak dia akan masuk di bawah bab bidah ataupun dengan kata lain yang mudahnya adalah sesuatu amalan ibadat yang telah ada di zaman nabi yang mana keperluan untuk mengamalkannya juga ada di zaman nabi tetapi nabi tidak mengamalkannya walaupun tidak ada sebarang halangan untuk melakukannya tetap tidak dilakukan oleh nabi maka yang yang sunnahnya adalah tidak melakukan perkara tersebut. Nabi SAW salat terawih pada waktu malam beberapa hari Nabi salat dengan sahabat-sahabat dia tiba-tiba Nabi tinggalkan Keperluan untuk solat jemaah tu adalah nak menghidupkan malam Ramadan dan Nabi sendiri sebut man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufralahu ma taqaddama min dzambi. Sesiapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan dengan keimanan dan mengharapkan pahala daripada Allah, maka akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Maksudnya kalau berhimpun tu lebih menghidupkan secara bersama. Ada keperluan untuk buat solat tarawih berjemaah. Tapi tiba-tiba Nabi buat sekejap dan Nabi tinggalkan. Kenapa Nabi tinggalkan? Sebab ada halangan. Apa halangan ni? Nabi takut jadi wajib. Maka pada ketika itu, bila halangan tu dah tak ada, kita boleh buat. Apa yang Nabi tinggalkan? Kerana Nabi tinggal, kerana ada halangan tu. Tapi bila Nabi dah wafat, halangan tu dah tak ada. So kita boleh buat. Macam solat duha, Nabi tak solat duha tiap-tiap hari. Aisyah kata Nabi tinggalkan solat duha kerana Nabi takut akan menjadi wajib. So kita amalkan duha setiap hari. Boleh ke tak boleh? Bidaah ke tak bidaah? Tak bidaah. Sebab sebab Nabi tinggalkan kerana Nabi takut jadi wajib. Tetapi kalau Nabi tinggalkan tak ada halangan apa pun, Nabi tak buat pun walaupun ada keperluan untuk buat, tiba-tiba Nabi tak buat. Menunjukkan yang tak buat tu adalah sunnah. Jadi dalam isu nak selawat ni, kita bukan nak me menyempitkan ibadat yang telah diluaskan oleh Nabi. Selawat ni memang Nabi suruh setiap masa. Bila-bila nak selawat, boleh selawat. Tetapi apabila kita meletakkan satu bentuk yang khusus dan kita melaziminya setiap masa seolah-olah itulah pakej dalam terawih. Bila diminta untuk diberhentikan, siap ada video troll saya menunjukkan something wrong pada kepercayaan orang Melayu pada selawat tu. Maka di situ jadi bahayalah dia jadi bidah idhafiyah. Bukan saya yang menyebutnya, Ibn Hajar Haitami dalam fatwanya juga mengatakan demikian, dia kata kalau diamalkan sehingga merasakan uh, dengan ada bentuk yang tertentu begitu sehingga dianggap ia sebahagian jadi masalah. Tapi kalau nak selawat seorang-seorang, tak ada masalah. Selawat ni kita lepas terawih tak ada buat apa, mentara tunggu imam nak salat balik, ada orang nak selawat, ada orang nak tasbih, ada orang nak takbir, ada orang nak uh, tahlil, ada macam-macam orang ada ke, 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 apa? kecenderungan untuk mengamalkan ibadat yang dia rasa sesuai untuk dia pada waktu itu. Jadi kenapa kita nak paksa orang untuk berselawat sedangkan dia nak untuk tasbih? Solat antara terawih umpamanya, waktu rehat tu ada orang dia nak tasbih. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Kita bantai selawat kuat-kuat. Sehingga siapa yang tak selawat dianggap sebagai bermasalah dalam masyarakat Melayu. Kan kita dah menggubal satu benda yang tak pernah disuruh oleh agama dengan bentuk yang khusus. Agama suruh nak buat apa buat? Zikir dalam masjid, buatlah apa pun. Baca Quran ke. Tapi kita buat satu bentuk sampai orang lain tak ada ruang nak buat benda lain bagi orang yang datang masjid. Jadi masalah lah. Kata apa salahnya? Selawat pun benda baik lah. Yang kau nak pergi tasbih buat apa? Karang pun boleh tasbih. Kita pun tanya yang kau nak pergi selawat sangat tu, pasal apa? Tasbih pun boleh. Jomlah tasbih. Kita paksa orang dengan benda yang orang tak wajib buat pun. Kan? Dia kata, ah, siapa salah. Ustaz, kita nak suruh selawat, nak bagi meriah sikit masjid. Masjid bukan tempat untuk meriah. Kalau nak meriah, pergilah Maiden. Masjid tempat untuk kita bermunajat, kita beribadat. Ha? Jadi, kena bezakan. Kena bezakan benda tu. Apa salah ustaz? Benda baik kot selawat. Ya, benda baik tetapi diuruskan dengan cara yang tak baik, dia akan jadi tak baik. Ha? Kenapa sebelum solat uh, tarawih kita tak azan? Apa salah azan? Azan sekali. Imam tengok, eh, hey, kita ni dekat nak raya ni, lelah tukar dah, dah tukar. Jadi lelah tukar dah nampaknya. Bilal, azan sepukul, Bilal pun azan. Orang terkejut. Ni azan apa? Azan terawih. Pernah orang buat azan terawih? Orang tak pernah buat. Pernah orang buat azan sebelum solat raya? Orang tak pernah buat. Kenapa tak pernah buat? Kerana Nabi tak pernah buat. Eh apa salahnya buat panggil orang solat ramai-ramai pakai azan? Sebelum exam pun orang azan? Kita tak buat. Kenapa tak buat? Akhirnya kita akan dapat satu jawapan. Nabi tak pernah buat. Maka itulah alasannya. Habis itu Nabi tak boleh buat, tak pernah buat, kita tak boleh buat. Bukan kita tak boleh buat. Kita boleh buat. Tetapi jangan dipaternkan dengan anggapan ia ada fadilat. Tu jadi masalah tu. Bila Nabi tak buat, sedangkan ada keperluan untuk buat, tetap tak buat walaupun tak ada halangan. So tak buatlah sunnah. So bila tak buat itu sunnah, jangan buatlah. Kerana sunnah yang tak buat. Sunnah tak buat. Azan sebelum terawih orang tak buat. Itu sunnahnya. Azan sebelum solat raya orang tak buat. Itu sunnahnya. Kita tawaf. Kita tak pegang empat-empat bucu. Kita pegang cuma rukun yamani dan cium hajar aswad. Itu sunnahnya. Kenapa dua bucu di belah sana. Iraki dengan syami tak sentuh. Kerana Nabi tak buat. Itu sunnahnya. Berbeza dengan ibadat yang umum, kita nak buat atas inisiatif sendiri, kita boleh buat. Kerana ada dalil umum yang suruh. Tapi nak dipatentkan jangan. Okey.